Dipetik dari sumber berita Zona Jakarta, langkah Malaysia mendapatkan 36 buah jet pejuang FA-50 Block 20 buatan Korea Aerospace Industries semakin terselah. Selepas menerima maklumat daripada Defence Security Asia pada 19 Januari 2024, kumpulan kedua proses pemerolehan FA-50 Block 20 akan dilaksanakan serta-merta. Perlu diingatkan bahawa kumpulan kedua perolehan Malaysian FA-50 Block 20 akan meningkatkan bilangan jet pejuang daripada 18 unit kepada 36 unit. Malangnya, pihak Malaysia tidak menjelaskan rancangan untuk menempah kumpulan kedua FA-50 Block 20. Adalah disyaki dalam masa terdekat Malaysia akan menempah fasa 2 FA-50 Block 20 tidak lama lagi. Anda perlu tahu bahawa sebelum ini Malaysia telah meletakkan fasa pertama FA-50 Block 20 berjumlah $920 juta dolar Amerika pada Februari 2023, berjumlah 18 unit. Tidak diketahui lagi sama ada harga pembelian FA-50 Block 20 Malaysia termasuk pakej senjata lengkap atau tidak. Apa yang pasti, Malaysia adalah negara pertama di rantau Asia Tenggara yang mengendalikan FA-50 Block 20. FA-50 Block 20 Malaysia disahkan sebagai kacukan antara kecanggihan FA-50 Filipina, T-50TH Thailand dan T-50I Golden Eagle Indonesia. Terdapat dakwaan bahawa pembelian FA-50 Block 20 oleh Malaysia adalah untuk menggantikan jet pejuang yang sudah lama dan telah bersara, seperti MiG-29 dan Hawk 100 dan 200. Malaysia dianggap akan digantikan oleh FA-50 Block 20. Dipetik daripada halaman pengiktirafan udara pada 30 Mei 2023, FA-50 Block 20 ialah pesawat pejuang pelbagai guna yang dibangunkan oleh KAI. Boleh dikatakan varian FA-50 Block 20 adalah varian lanjutan FA-50 yang mempunyai beberapa penambahbaikan dan penambahbaikan berbanding pendahulunya. Dari segi reka bentuk, FA-50 Block 20 mengekalkan profil anggun dan aerodinamik seperti pendahulunya. Oleh itu, FA-50 Block 20 mempunyai enjin tunggal, konfigurasi sayap rendah dengan fuselage tipis dan kokpit dua tempat duduk tandem,